Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. COVID-19, Kerajaan Usamalu mengaku gagal, rombaklah MKN, kata Zaidi. Selepas lebih setahun negara berdepan dengan pandemi COVID-19, Kerajaan Perikatan Nasional perlu mengetepikan rasa malu untuk mengaku kelemahan mereka mengatasi virus tersebut, kata bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Zaidi Ibrahim. Justru menurutnya, Perdana Menteri Muhyiddin Yassin perlu merombak semula Ahli Majlis Keselamatan Negara sedia ada yang ditugaskan membuat dasar dan menangani COVID-19. Kita gagal dalam 18 bulan ini. Tak usah malu mengaku kelemahan diri. Ambillah kumpulan yang lain. Tidak payah ramai wakil polis dan tentara. Tidak perlulah ramai orang politik yang hanya mementingkan kepentingan politik, katanya yang juga bekas ahli parlimen Kota Baharu. Sekian berita, kita jumpa lagi. Salam sejahtera, bye bye. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.